So hard, Thank you, Allah, for every single beat of my heart, even though it might be so hard. Iqim memberi anda lagu-lagu ketuhanan yang mengusik jiwa. Iqim, inspirasi imporia Islam. Melaka. 89 per puluhan lima. Selamat pagi ikimi Inspirasi Inforia Islami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat pendengar dan juga penonton ha, di Facebook dan juga YouTube. Kita mulakan juga segmen uh, kesihatan untuk pagi ini. Ha, ada tak pagi ini yang uh, dah sekian lama mempunyai penyakit asma? Ha, ataupun anak-anak yeah. ataupun yalah adik-beradik ke mak ayah ke ada asma sebab kabarnya bukannya mudah sebenarnya nak menghadapi penyakit asma ni. Hmm, hmm. dan kena tahu dan nak jom bersama yep. dua orang tetap kita yang sudah pun bersama di Konti Radio IKIM. pertamanya kita alu-alukan Dr. Afida Ahmad, Pakar Perubatan Respiratori Institut Perubatan Respiratori UITM. Assalamualaikum, Waalaikums Dr. Afida. Assalamualaikum. Apa khabar, Dr. Sihat? Sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih, Dr. Oh. Datang ke Konti. Ah. Uh, uh, Biasanya ha, uh, kat klinik kan jumpa kat hospital hari ni jumpa kat konti ya. <laughs> <laughs> Dan seorang lagi tamu kita uh, bersama-sama dengan Dr. Afida ialah Cik Zul Sairi Muhammad Fauzi mm -hmm. pegawai Pharmacy Institut Perubatan Respiratory IPR HKL. Uh, assalamualaikum Cik Zul. Assalamualaikum uh, Cik Zul. Sehat kita. Uh, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kami tak tahu lah dapat aura yang positif pagi ni kot. Oh kan sebab yalah orang-orang daripada daripada hospital datang. Ha. Ah. Uh, uh, mak uh, jangan buat penyakit uh, sudah. Taklah insya-Allah kita nak yang sihat-sihat. Ilmu sebenarnya sebab apa kadang-kadang ada orang diambil dia ser biasa je hmm. ah, tentang asma ni ah, biasalah sebab benda tu dari kecil mungkin jadi dia rasa tak apa kot pandailah dia ubat diri sendiri macam tu tapi hmm. kita kena tahu kita takut-takut kalau kita tak cakna ah. ah, satu yang lebih bahaya ataupun ah. yang tidak kita ingini boleh berlaku ada kan? ni yang saya dengar Uh, asma ni macam lah kita biar je lah nanti dia baik sendiri. Eh, ah, okay. ah, itu antara okay. soalan kita nanti lah. Ah, dah. nantilah nanti kita, kita akan uh, selongkar dan selidiki apa sebenarnya asma ni. Okay, Mungkin hmm. pada awal ni Dr. Afida nak mulakan tentang hmm. uh, pengenalan tentang penyakit asma. Okay. Silakan. Okay. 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 Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Uh, pertama ni saya mengucapkan terima kasih berbanyak terima kasih pada Radio Ikim kerana menjemput kami berdua lah untuk berbicara mengenai asma pada pagi ni ya. Okay. So menjawab kepada soalan apakah itu penyakit asma. Uh, Penyakit asma ni Atau lelah Ialah penyakit kronik Salur pernafasan Dalam paru-paru kita lah Yang disebabkan oleh Salur pernafasan Yang terlebih sensitif Kepada pelbagai faktor Perkisaran kita So boleh kita katakan Bahawa orang yang ada asma ni Sensitif orangnya lah Dari segi salur pernafasan dia Tak semestinya Daripada seri emosi tu Tak suruh Jadi apabila Berlaku pendedahan Pada faktor-faktor Perkisaran tersebut Pesakit asma ni Dia akan mendapat Serangan asma Disebabkan oleh Berlaku keradangan pada salur pernafasan mereka, sekaligus menyebabkan salur pernafasan itu menjadi bengkak dan sempit dan mengurangkan kadar oksigen yang masuk ke dalam paru-paru. Pesakit, penyakit asma ini mm -hmm. boleh menyerang Pada semua peringkat umur Boleh bermula seawal usia kanak-kanak mm -hmm. Dan ia juga mempunyai Kecenderungan genetik atau kita panggil Genetik predisposition Antara gejala penyakit uh, ini adalah uh, Batuk terutamanya pada waktu malam mm. Awal pagi apabila cuaca itu Sejuk, uh, pesakit juga akan Berasa suka bernafas, tak uh. lepas nafas Penafasan bunyi bising, wheezing yang uh. eh, Kita panggil uh. dan rasa ketat di dada um, Jadi uh, Antara faktor-faktor an yang boleh menyebabkan serangan asma contohnya seperti jangkitan pernafasan ataupun selsema, pendedahan pada asap terutamanya asap rokok hmm. uh, pencemaran udara uh, dan reaksi alahan atau alergi kepada debunga kulat bulu haiwan dan sesetengah makanan Okey. Pendedahan kepada udara sejuk atau perubahan suhu secara tiba-tiba, hmm. uh, stres juga boleh menyebabkan hmm. uh, serangan asma, senaman dan sesetengah ubat-ubatan contohnya uh. seperti aspirin. Senaman pun boleh kena asma doktor. Hmm. Yeah. Ah. Badi, boleh, boleh. Uh. Lebih uh. sangat workout tu uh. Hei, uh. Oh. Uh. Dah, Tapi eh. penting untuk senaman uh. tu. Ah. Uh. Cuma nya kena dapatkan rawatan lah Baik. Uh. Jangan tak senaman pula. Ya. Yeah. Uh. Okey. Yang yeah. nah, tadi doktor dia sebut tentang faktor dia, genetik pun boleh jadi juga. Oh, ya. Uh. kalau uh. ah. ada contoh Ataupun ibunya mana anaknya pun kemungkinan boleh mewarisi betul betul secara genetik Nak, ha, dan ha. genetik tu <tuk> Uh, ni sefahaman saya lah Saya mm -hmm. bukan doktor mm -hmm. uh, Tapi nak, nak tanya juga kan uh -huh. Sebab dia uh, Kalau ibu ayah ke nenek ke ada asma Mungkin yang keturunan tu akan mendapat asma Dan juga eczema Ataupun eczema Betul, Betul. Uh -huh. Selalunya uh -huh. tiga serangkai Tiga serangkai uh, uh, lagi satunya, satu. uh, Ada lagi satu Ada lagi <laughs> satu uh, uh, Tak cukup dua eh Masih uh -huh. ada tiga Allergic <laughs> rhinitis tak. Ataupun oh. alergi hidung uh, Eczema Di mana kulit tu menjadi kering okay. Dan uh, senang berlaku iritasi lah mm. uh, Dan satu lagi adalah mm. asma uh, mm. Tak semestinya pesakit tu Mempunyai ketiga-tiganya Tetapi seandainya Ahli keluarga Mempunyai salah satu ke, Atau dua Atau tiga-tiga Risiko untuk ahli keluarga lain Mempunyai penyakit yang sama Ada Tapi boleh jadi dapat tiga-tiga Boleh dapat tiga-tiga Boleh, boleh oh dapat Allah. satu Atau dapat dua Sya. sahaja Pun boleh oh hmm. Sure hmm. Juga, hmm. Itu salah satu faktor lah Yang boleh menjadi punca Pada Mana Cuma dari hmm. sudah apa kita sebut anatomi, apa hmm. yang berlaku hmm. ha -ha. kalau seseorang tu mengalami masalah asma ni doktor ha -ha. dalam dalam badan tu tak nampak kan? Ha -ha. Ha -ha. Biasanya apa yang akan ha -ha. berlaku pada baru baru Jadi selalu pernafasan kita ada otot dia, mm -hmm. uh, okay, dan selalu pernafasan kita ni adalah dia punya diameter kaliber berapa besarnya lah. Okay. Jadi keliling tu ada uh, otot. Ha -ha. Apabila uh, Selalu pernafasan tu macam orang asma, Dia selalu pernafasannya uh, super sensitif, sangat sensitif. Ha -ha. Jadi ha -ha. apabila terdedah dengan faktor-faktor yang saya sebutkan tadi tiba-tiba berlaku keradangan hmm. dan uh, membengkak jadi bila keradangan tu maksudnya macam-macamlah sel yang masuk kat bahagian tu yang menyebabkan uh, saluran pernafasan tu membengkak dan menjadi lebih sempit daripada oh. biasa. Uh, itu sebabnya pesakit komplain uh, uh -uh. mengadu mengatakan simptom-simptom susah bernafas hmm, hmm. ya. Oh hmm. itu yang berlaku. Hmm. Jadi Dekat situlah kita akan biasa dengar uh, sahabat-sahabat kita yang ada asma akan yeah. menggunakan inhaler. Ah. Tapi hari ni saya rasa mak macam betul Cik Zul datang hari ni dengan pelbagai jenis eh, mungkin rawatan atau solusi untuk mereka yang menghidap ah. asma nampak tak? Ah, <laughs> ah, ah. Kan? kalau ada orang sekali nampak Dia sebut corong saja. macam ni tu lah tapi mungkin ada beza-beza antara inhaler yang dibawakan hari ni ataupun rawatan-rawatan ah, kita. Ah. Okey. Uh, so ubat inhaler biasanya pesakit asma akan dibekalkan dengan inhaler. Inhaler adalah rawatan utama untuk pesakit asma. Okey. So inhaler ni dikategorikan kepada dua jenis iaitu ubat pencegah dan ubat pelega So biasanya kita biasa Kebiasaan pesakit akan menerima ubat Berwarna coklat Coklat ni adalah kita panggil ubat untuk mencegah Dan ubat biru ni adalah untuk pelega Untuk melegakan oh. Melegakan uh, asma So jadi uh, as uh, Ubat inhaler juga di boleh dikategorikan kepada Tiga jenis Iaitu dalam bentuk powder dalam bentuk gas oh, dan jenis. dalam bentuk mis Ataupun wap air okay. ha, Banyak sekarang macam-macam ah, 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 ah. okay? so, Tapi biasanya kita biasa dah biasa lah Kebanyakan pesakit asma akan biasa dengan Dua ubat ah, yang berwarna biru dan warna coklat okay, So ubat warna biru ni adalah untuk Melegakan di mana dia berfungsi Semasa kecemasan Semasa ada masalah asma Seperti mana yang doktor, ha, doktor dah cakap ah. tadi Batuk berterusan ah. Ataupun macam nafas ada berbuli ah. Itu adalah antara simptom-simptom asma So mereka perlu menggunakan ubat pelega Mm, mm. Fungsi ubat pelega ni hanya untuk meluaskan saluran pernafasan sahaja ah. untuk dalamkan masa yang sekejap. Tapi cepat. Ah. okey. Maknanya masa tu kalau kena serangan asma tu guna inhaler Betul. pelega yang Betul. Nah, so dia, dia meluaskan saluran pernafasan ah. tapi dia masih tidak uh, apa? tidak dia punya sebab utama ah. kenapa asma iaitu bengkak So ubat pencegah berfungsi untuk mengurangkan bengkak dan mengurangkan kahak itu adalah paling-paling utama. So ubat pencegah sebenarnya biasa kita pakai untuk mencegah hmm. serangan asma hmm. sebab tapi untuk uh, semasa serangan asma ubat pelega ha, ha. memang di uh, diharuskan untuk menggunakannya seperti mana yang cok, uh, doktor dah cakap ha. kalau macam kita buat exercise akan ha. dapat asma so biasanya kita boleh pakai ubat pelega ni 30 minit sebelum melakukan aktiviti-aktiviti yang boleh oh. kemungkinan besar menyebabkan asma cik zul hmm. um, apa ni sekarang ni okey uh, pesakit asma ataupun hmm. lelah ni uh, mereka cenderung untuk yalah uh, sempit dia punya saluran pernafasan tu kan ya. uh, adakah bila dia batuk je terus dia dia puff orang panggil puff lah. betul batuk je terus puff adakah itu satu satu perkara yang boleh dilakukan okey so eh uh, sebenarnya soalan tu sebab kebanyakan uh. pesakit dia cuba kata tanah aja ah uh. tanah bergantung yeah. kepada uh -huh. inhaler uh -huh. ada konsep macam tu macam uh -huh. uh, tak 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 nak pakailah uh -huh. sebab uh, tanah aja pakai uh -huh. sebenarnya bila uh, macam saya kata tadi uh, simptom asma adalah okay. seperti batuk berterusan dia batuk orang asma dia lain dengan batuk biasa betul lah. dia uh -huh. batuk kahak macam tak boleh nak keluar bunyi dia scary sikit betul <laughs> kena buat adalah wheezing kenapa ana yeah. nafas berbunyi Uh, keempat dia, dia ada rasa ketat macam kena ikat atau kena peluk Allah so dia antara ada pesakit. kalau ada simptom-simptom hmm. tu sepatutnya pesakit kena pakai ubat pelega jangan tunggu sampai dah oh. sampai teruk sangat ha uh -huh. uh, uh, kalau perlu pakai kalau tak perlu tak payah pakai itu masuk ubat pelega Maksudnya, Tapi kalau batuk je dia pakai boleh maknanya kalau batuk, batuk tu disebabkan uh. oleh asma simptom pesakit asma biasa dia tahu batuk dia oh, batuk asma okay. macam mana oh, okay. dia tahu oh. dia bukan batuk sakit tekak bukan tak biasa ah. Sakit asma dia tahu asma batuk asma dia macam mana dia rasa lain sikit so pesakit hmm. tahu dia asma dan dia, biasanya daripada kecil dia ada masalah asma ni so dia tahu hmm. dah bila hmm. nak datang asma tu. Hmm. So dia patutnya kena pakai. Tapi ubat ubat pencegah mesti diambil setiap hari. Hmm. Hmm. Oh, dia macam Dr. Afidah Mungkin boleh jelaskan kenapa hmm. boleh berlaku batuk pada seorang yang ada yeah. asma hmm. ni. Biasanya kalau sebab kita sebut asma mungkin akan mengalami sesak nafas hmm. saja kan. Hmm. Macam mana boleh jadi batuk dan mungkin lebih lebih teruk hmm. lagi lepas tu. Hmm. Salah satu sebab kenapa batuk tu berlaku Aa. adalah salur pernafasan tu oh, uh, usaha untuk badan kita Menarik hmm. nafas. Aa. Aa. Okay. jadi apabila perkara tu tak dapat berlaku mm. kita batuk itu respon oh, yang itu respon yang lah. apa yang akan berlaku. Mana dia cuba ah, untuk ah. untuk mengembalikan atau normalkan balik keadaan ah, saluran ah, nafas. Ah. Nafas tu ah. Juga, ah. Tu. Ah. Sebab tu dia ah. mungkin berbunyi lain ataupun hmm. uh, bunyi batuk tu lain daripada batuk-batuk hmm. biasa. Hmm. Ni doktor soalan saya ha? pada awal tadi. Saya tak sabar tanya sebenarnya. Nak ha, tanya yang kedua, tapi nak tanya sekarang lah. Tak apa, sila, sila. <laughs> uh, ada yang kata, asma ni tak apalah, biar je lah. Nanti dah makin besar, makin dia boleh sembuh sendiri. Ha. Sembuh, ha. Sendiri. Ah, sembuh sendiri. Ha. sembuh dengan sendirinya. Ha. Miracle ah. Ha. Ha. kan. Tapi sekarang ni, soalannya, doktor Fidah pun di depan saya ni. Ah. Ha. tanya betul, betul. Boleh ke dia sembuh? Ha. Ataupun sembuh sendiri Okey, ha. Secara umumnya uh, Penyakit asma ni tidak boleh sembuh Tetapi ha. definitely sangat boleh dirawat Oh, uh, jadi okay. apa maksudnya adalah memang tak nafikan bahawa ada beberapa jenis asmalah okay. setengahnya akan hmm fenotip kita panggil Phenotype dalam bahasa Inggeris eh? ya okay. uh, Setengah pesakit Dia ada Apa yang kita katakan Childhood asthma Maksudnya asthma itu Lebih prominent Lebih menyusahkan Pesakit Apabila uh, Ketika dia kanak-kanak Dan apabila meningkat dewasa ah. Semakin baik jagaannya Kadang-kadang ah. tak memerlukan Makan ubat eh? um, Pada mereka lah Pada mereka Tetapi Itu masih lagi Menyebabkan Salah penafasan Penafasan itu hmm. Boleh jadi sensitif Pada bila-bila masa Contohnya uh, Semasa kecil teruk asma ah. Bila dewasa Kena jangkitan kuma boleh datang balik asma hmm. tu ha, hmm. Jadi uh, dia tak sembuh sebenarnya hmm. uh, Tapi cumanya kadang-kadang uh, Nature rawatan penyakit tu, tu uh, Disebabkan rawatan hmm. sebelum ni Menyebabkan jagaan tu jadi baik lah Jadi secara hmm. umumnya uh, Asma ni tidak boleh sembuh uh, Macam saya kata tadi Kita banyak pilihan rawatan hmm. Yang boleh menyebabkan uh, Pesakit itu dapat berfungsi Seolah-olah macam mereka tak ada Tak ada asma Uh, itu kita punya aim ataupun tujuan rawatan kita supaya mereka tidak mempunyai simptom tetapi ha -ah. memerlukan ubat. Ubat oh. kena pakai. Ah. Tapi treatable lah ya. Treatable. Selagi mana treatable. kita dapatkan rawatan. Ha -ha. Tapi yang menjadi masalah adalah uh, kita punya mentaliti adalah uh, apabila tak ada simptom tu, tak nak pakai ubat. <laughs> Sedangkan ubat tu tak boleh nak duduk lama-lama dalam badan kita selama-lamanya. Ada timing dia, dia akan hilang. Ya, oh, itu sebab okay. dos tu sangat penting untuk diikut. Lah. Dan masalahnya adalah jika tidak dirawat, simptom... Um, Uh, asma ni boleh menjadi lebih teruk hingga menyebabkan kerosakan kekal kepada saluran pernafasan hmm. itu disebabkan uh, keradangan yang hmm. berlaku selalu hmm. lah apa selalu berlaku, ha, selalu berlaku dan berulang-ulang ha itu ha. itu ha. Ha. kalau tidak dirawat lah. kalau tidak dirawat ha. ya ha. ya Oke, oh, dan boleh tak? Dia boleh jadi tak doktor masa kecil dia tak ada, tanda-tanda apa -tanda, hmm. yeah. tak ada. Uh -huh. Dah besar pun Betul. Ah, uh, macam saya sebutkan tadi, uh -huh. asma ni banyak fenotip dia. Ah, uh -huh. uh, banyak jenis setengah orang mempunyai asma daripada kecil sampailah bawa ke dewasa. Uh -huh. setengah orang masa kecil tak perasan sangat simptom ke, uh, bila dewasa tu baru prominent ya. Ah, uh -huh. uh, jadi ah uh, perkara itu boleh berlaku. So macam-macam jenis fenotip. Hey, uh. God, tapi yes, rawatan wow. ada insya-Allah. Rawatan ada, ada insya-Allah. Insya Pada Cheezel pun dah kau itu baru dua ya banyak lagi yeah. inhaler. Cuma <laughs> nanti kita cerita lagi pasal yeah. tentang kesalahan-kesalahan kesilapan sebab dia menggunakan inhaler. Cuma antara dua mm. tadi pelega dan juga pencegah, mm -hmm. kita biasa nampak uh, ramai yang bawa warna biru ah, pencegah mm -hmm. kan. Mm -hmm. Eh sorry. Pelega dan pelega. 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 Jarang menggunakan apa uh, pe -pe pencegah. Uh, mm. Mungkin apa uh, beza keduanya dan bila waktu yang sesuai. Okay So, uh, kebanyakan pesakit dia suka pakai Uh, dia suka ambil ubat yang macam dia terus rasa okey Okay So memang pelega adalah antara Immediate Ubat yang paling-paling lah. paling disukai oleh kebanyakan pesakit <laughs> asma Memang paling suka ha. Sebab bila dia kena serangan asma Dia pakai ubat pencegah 5-6 kali pun takkan ada apa-apa kesan Sebab Sebab dia berfungsi untuk mencegah Okey, Bukan untuk melegakan ha -ha. Tapi sebab, oh, lah. jika, ha, sebab jika kebanyakan pesakit memang dia akan bawa ni mana-mana ha. ha. Tapi ubat ni sebab ubat uh, pelega, uh, pencegah ni biasanya dia kena pakai untuk setiap hari Fix dos lah maknanya dos yang tetap hmm. satu kali satu pam, dua kali sehari hmm. dan sebagainya hmm. Untuk mencegah daripada bengkak itu naik, uh, menjadi semakin teruk ha. So wow. tapi uh, kalau pesakit hmm. tidak mengambil ubat hmm. pencegah uh, Ubat buat pencegah maksudnya dia akan ada serangan asma ha. Bila dah ada serangan asma itu yang kita nak elakkan sebenarnya serangan itu sendiri mencegah. Mm. So mencegah. kalau tapi jika ada masalah asma ataupun ada simptom-simptom yang seperti yang saya sebutkan memang kena pakai buat biru lah Tapi seperti mana doktor Afidah cakap tadi, kalau dia sentiasa kerap mengalami oh. masalah sentiasa pergi oh. emergency untuk mendapatkan rawatan asma, mm -hmm. lama-kelamaan paru-paru dia semakin tidak uh, kerosakan kekal mm. pada paru-paru. Oh. Di mana uh, pesakit mm. akan berasa masalah tu bila dia dah dewasa, bila dah berumur. Yeah. Masa muda-muda mungkin dia tak rasa lagi. Mm -hmm. Tapi bila dah umur dah agak dah naik tua dan sebagainya ha. masalah paru-paru ni akan semakin menjadi-jadi ha. <laughs> sebab dia daripada kecil dia tak menjaga betul-betul. Ha. Oh okay. maknanya bila ada kena serangan je kena just puff Pelega ah ha. uh, tapi, tapi pencegah mesti dia ambil setiap hari. Pencegah pun kena ha. mana kata pe penghidap asma akan ada dua-dua inhaler betul ha. di rumah ataupun dalam simpanan masing-masing kan -masing. ha. ha. saya duk bayangkan kalau puff ni ke puff ni kan ada untuk apa orang yang ada gastrik <laughs> oh. Dia, ada, kena serang je terus puff. Terus serang terus puff. Oh. tapi itu cerita lain lah. Tak apa-apa. Ah. Itu, itu cerita lain. Cuma cuma sekarang ni kita nak berehat kejap. Betul. Okay. Uh, cuma ni ada sahabat kita. Dia kata saya ni berguna untuk saya kongsi kepada anak-anak saya yang alami asma teruk. Ah. Baru sekarang anak-anak saya guna inhaler warna coklat akibat... Uh, Uh, parent lengah. Ah. Oh, okay. Parent akibat lengah kot. Tak lengah apa -apa. Nah, Bagi, tak tahu. Oh, lengah. Ah, lengah. Cepat -cepat lengah ya. Ya, ya. Terima kasih doktor. <laughs> doktor boleh jadi biji. Doktor. Okey, Dr. Allah. Cik Zul dan sahabat sekalian kita nak berhenti kejap lagi kita nak cerita lebih lanjut tentang diagnosis untuk asma macam mana dibuat dan juga Cik Zul akan cerita macam mana kesilapan-kesilapan penggunaan inhaler dan apa kesannya. Oh, menarik ni. Kita kejap kembali selepas ini di mana pagi Radio Kim. Inspirasi Inforia Islami. ثقيلتان في الميزان سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم كلمه حبيبه من الرحمن خففتا على الانسان سبحان في المزاج subha wa na mohiniwabihamudhi subha hana na mohiniwabihamudhi subha hana na mohiniwabihamudhi subha hana na Subhanallahillazim. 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 Memiliki sebuah BMW dan Mini adalah satu keistimewaan. Inilah sasaran Ingress Auto menawarkan pengalaman pemilikan BMW terbaik dengan servis percuma dan jaminan 5 tahun Ingres Auto khusus dalam jualan model-model terbaru dan perimatan alat ganti yang lengkap di lokasi pusat Ingres Auto 4S BMW dan Mini yang strategik terkini di Mutiara Damansara Pucong dan Pangsa info di laman web Ingres Auto ingat BMW ingat Mini ingat Ingres Auto We are pleased to announce that the Institute of Islamic Understanding Malaysia, IKIM, supported by UEM Group, will be organizing an international seminar in conjunction with IKIM's 30 year anniversary with the theme Unlocking the Wisdom of Islam for a Comprehensive Development on the 23rd of August 2022 at IKIM's Grand Hall, Kuala Lumpur. Those who are in leadership, policy making, public governance, academia, Corporate sector, politics and university students are encouraged to attend to benefit from the distinguished speakers, namely Tansri Azman Mukhta, Chairman Tabung Haji, Tansri Dr. Jamila Mahmoud, Executive Director Sunway Center for Planetary Health, Professor Dr. Muhammad Zaini Osman, Professor Rajat Zarif Sofia Center for Advanced Studies on Islam, Science and Civilization, and Professor Dr. Recep Santuk, Professor Ibn Haldun University Istanbul. It will be a physical event limited to 100 participants. But it will also be live streamed by Ikim's official Facebook page and TV Ikim. For more information, visit www.ikim.gov.my or call the seminar's academic coordinator, Shafiq, at 019 3488050. Infuria Islam. Warna Pagi Ikim Inspirasi Infuria Islam. Iklim seminar kesihatan perubatan Islam ini kembali lagi bersama Luke dan 849 pagi. Kesihatan asma apa yang perlu anda tahu Dr. Afidah dan juga uh, Dr. Afidah maafkan saya dan juga, juga Cik Zul Sairi masih lagi bersama uh -huh. kita untuk cakap tentang penyakit asma ini. Ah masa kita tengah off -air, tadi macam-macam pengalaman ah, kita kongsikan dengan macam, kami man. dan kita nak juga kongsikan dengan sahabat-sahabat sekalian yang mendengar dan juga menonton kalau ada soalan Sila ajukan segera supaya dapat yep. InsyaAllah sedikit sangat sebanyak dibantu oleh Dr. Afidah dan juga Cik Zul. Ah ya okey jom Diagnosis Diagnosis ah, dulu. kita nak diagnose ha nah, oh. untuk asma ni doktor, okay. doktor. so uh, saya nak tekankan bahawa sangat penting untuk diagnosis asma ni dibuat oh. dengan betul oleh doktor yang terlatih Ah, oh. Bukan setakat doktor Google <laughs> Bukan setakat <laughs> uh, diagnosis sendiri Tanya jiran, sendiri, jiran, jiran Tanya jiran tetangga ah. Tak boleh hmm. Kenapa? Kerana gejala-gejala um, asma yang saya sebutkan tadi Dia tak khusus kepada asma semata-mata ah. Jadi ada sesetengah pesak, uh, penyakit lain Yang boleh mempunyai simptom yang lebih kurang sama Contohnya penyakit uh, chronic obstructive pulmonary disease COPD Yang biasanya dialami oleh uh, Pesakit dewasa okay. yang merokok contohnya hmm. Boleh ada simptom yang sama sesak nafas ya uh, bunyi bising pernafasan wheezing tetapi rawatan tak sama. Mm -hmm. Ah ya, yeah? rawatan tak sama. Apa lagi contoh penyakit yang um, mempunyai simptom lebih kurang sama, uh, penyakit jantung pun boleh. Oh. Menyebabkan rasa dada tu ketat, uh -huh. sesak nafas uh, ah yeah? ya. Uh, apa lagi em um, ke tahap Kanker uh, paru-paru pun boleh batuk-batuk contohnya ya. Uh, jadi sangat-sangat uh, penting untuk pesakit mendapatkan rawatan daripada doktor yang terlatih untuk diagnos. secara betul lah. Okay, jadi um, salah satu uh, perkara yang kita akan buat untuk uh, mendiagnos penyakit asma ini bermula yeah. dengan uh, temu bual dengan pesakit. Kita nak tahu Apakah gejala atau simptom yang pesakit ada. Mm -hmm. Kemudian tu kita juga mau tanya soalan mengenai sejarah kesihatan keluarga. Ingat mm -hmm. saya sebutkan tadi ada genetik predisposition yeah. uh, kepada asma ini kita nak tahu pekerjaan pesakit okey uh, status merokok sangat penting untuk tahu dan kita juga nak tahu mengenai keadaan, keadaan sekeliling pesakit lah. dekat rumah tu ada bela uh, binatang peliharaan lata, ataupun tidak lata, ya dekat kawasan still. rumah tu ada buat uh, renovation kan? yeah. apa ke apa yang uh -huh. menyebabkan uh -huh. uh, penyakit asma boleh oh, berlaku lah okay. okay. kemudian tu selain daripada uh, menemubual pesakit kita akan teruskan uh, dengan pemeriksaan fizikal ya ini tak dapat daripada doktor google eh uh, <laughs> jadi <laughs> jadi kena sangat kena penting untuk jumpa doktor tak ada ya, ha? virtual kena pun tak jalan nah kena kena, pun kena, pun kena kan. penting ya eh? uh, kemudian tu kita juga akan buat ujian klinikal seperti uh, menggunakan alat spirometry ataupun piklometer flow uh, dan ujian-ujian lain contohnya seperti uh, x-ray paru-paru ataupun oh. ujian darah uh, dibuat Seandainya dirasakan perlulah mm -hmm. uh, dari semua maklumat ini kita boleh kategorikan tahap keterukan atau severity penyakit asma mm -hmm. tu sama ada serangan ringan atau jarang-jarang mm -hmm. uh, serangan ringan ataupun uh, tetapi kerap serangan sederhana, serangan serius. Okay, dari kategori-kategori ini pelan rawatan yang sesuai untuk pesakit itu boleh diberikan. Hmm. hmm. Oh, okay. manakah situ juga kita dari diagnosis sebab kita boleh tahu punca tu adakah dari faktor genetik hmm. ataupun uh, apa tu allergy ataupun hmm. apa bagaimana situasi hmm. di sekeliling kita juga yeah. doktor eh. Betul. Dan dari situ rawatan-rawatan lanjut -rawatan akan dinasihatkan pada penghidap hmm. asma tersebut. Ah, okey. Nah, sekarang ni Cik Nasi, Zul ha, cik Zul dah lama simpan tu dia nak dia nak uh -huh. laku, eh, nak share something tu kan. Oh, nak, nak nak kongsi satu-satu ha, tak cukup <laughs> <hari> ni. <laughs> Macam mana cara penggunaannya betul <laughs> untuk <laughs> inhaler tu. Inhaler kita panggil kan, corong. Okey. Okay. Sebenarnya uh, uh, cara penggunaan untuk inhaler sebab macam tadi saya kata uh, apa uh, inhaler ada tiga jenis satu hmm. adalah powder, yep. okay. uh, satu adalah so, dalam boleh. bentuk gas contohnya lah hmm. ni dalam bentuk powder ha. contohnya dan ni dalam bentuk gas dan uh, satu lagi dalam bentuk uh, wap air mist lah. Nice. Okay. Okay. okay saya akan fokus kepada dua ni dulu lah. Okay. Ha. okay untuk uh, untuk inhaler dalam bentuk gas cara dia adalah sangat penting sebab kalau macam kita tengok biasanya ah tekan sedut masuk cukup ah. Ha Okey sebenarnya cara dia adalah sangat-sangat penting di mana kalau seperti contohlah saya nak cerita one by one memang agak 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 hmm. banyak. Seperti contoh pesakit perlu goncang ubat ni dulu sebelum pakai. Okay. Wajib goncang. Berapa Now, kali? Berapa kali tu Jezol? Ah tiga kali goncang. Okey. Okey ah, okay? dan goncang sebab apa? Kalau kita tak goncang ubat yang dalam ni dia ada campuran ubat dan gas. Okay. Dia tak, ah. Kalau dia tak goncang, kemungkinan besar gas sahaja yang keluar tak dan sahaja. mungkin juga ubat sahaja yang keluar. Ah. Sebab tu kita tekankan goncang macam alah, nak goncang ah. je bukan susah pun. Okay, Tapi ada lah juga yang boleh. tak goncang betul. Goncang-goncang dan bila nak tekan dan sedut, dia kena sedut perlahan. Sebab kalau dia sedut kuat-kuat, ubat akan sangkut dekat tekak dia. So ubat tu oh. tak, dia sedut. Pesakit oh. mungkin menelan ubat tu, bukan oh. dia sedut. Sebab ah. kalau pesen sedut kuat-kuat ah. macam tu lah. Ah. Sebab ah. tu contoh, ah. Ah. ubat tu akan Uh, melekat dekat tekak. Huh? So ubat tu tak masuk ke paru-paru. Di mana ubat tu tak ada tak boleh nak mem, apa tak melegakan ha, hmm. tak melegakan. Jadi lah guna hmm. juga. Sebab so, tu pesakit akan tak guna macam seperti contoh sampai 10 pam baru dia rasa lega. Dengan sepatutnya satu atau 2 pam sudah cukup. Sebab dia salah sedut. salah pakai betul. Ah, untuk uh, dalam bentuk salah. powder Alright. lain pula. Dalam bentuk powder ni dia dalam bentuk powder maknanya kita perlu ada tenaga untuk sedut. Kita yang sedut. Kita sedut. Dia tak akan keluar sedut. sendiri. Kita kena sedut. Kita panggil uh, breath actuated lah ataupun kita guna tenaga. So uh, untuk dry powder inhaler ini senang sebab kebanyakan pesakit dia ada masalah untuk tekan dan sedut serentak. Maksudnya uh, kalau uh, untuk gas, uh, dia nak tekan dan sedut tu uh. kadang uh. dia tekan dulu, uh. sedut kemudian. Ataupun sedut dulu, tekan uh. kemudian. Dia, dia susah oh. sebab dia sangat uh. cepat. Dalam masa satu atau dua saat terus habis. So untuk masa pesakit yang ada masalah untuk menggunakan gas. So kita bagi powder. Maknanya bila, bila dia rasa bersedia untuk pakai, sedut kuat-kuat. Ha, ha Maknanya kurang error kat situ. Dan kesilapan. sedut, uh, ubat tu adalah serpa dan serbuk tu lah. Maknanya serbuk. bila kita sedut, dia akan masuk dan terus insyaAllah relief. Yeah. Tapi kan? untuk powder, ha -ha. dia kena sedut ha -ha. kuat-kuat. Sebab kalau sedut perlahan, Sampai kat tekak je nanti. Ah, betul. Ha -ha. Untuk momentum dan sebagainya lah. Ha -ha. Ah, dan dia kena tahan ha -ha. nafas. Ah, ha -ha. Tand Tandanya ha -ha. adalah pesakit tu akan batuk. So, pasal oh, tu buat dah pasal semua terkat kat tekak ah ah kat situ bentuk. ah di tempat tu hmm. ah, itu tak adalah bentuk. tanda Jangan yang tekan, teknik tekan. tak betul tak betul <laughs> so dia bukan pakai tekan sedut tak keluar okey cantik tak bukan dia kena dia kena buat dengan tenang juga tu lah. hmm. tapi, tapi tapi itu yang hmm. kita apa nama sebagai path tu lah kan yang ah. yang warna biru tu kan mm -hmm. ah, tapi kalau dia pakai okay. uh, chamber tu okey chamber ni ah. okey untuk chamber biasanya digunakan untuk pesakit kanak kanak lah sebab Uh, sebab kanak-kanak tak ada tenaga untuk sedut uh, dry powder ah, ah, sebab ah, ah, jadi kita gunakan gas dan kita sambung dengan chamber. Okay, so okay. chamber ni bukan sebarang chamber, chamber ni adalah kita panggil uh, anti static uh, chamber lah di mana dia ubat kurang melekat ke dinding ni. So maknanya ah, ubat akan masuk dia yeah, terus ke paru-paru. Ah, Tapi sekarang pun orang dewasa pun digalakkan juga untuk pakai dengan chamber. Oh. Sebab dengan penggunaan chamber, ubat yang uh, apa ubat yang uh, masuk ke dalam paru-paru hmm. lebih banyak berbanding dengan pakai inhaler sahaja. Sebab tu kebanyakan sekarang Pesakit akan mendapat Chamber Dengan inhaler juga sekarang Walaupun dewasa lah Walaupun dewasa hmm. Especially lepas COVID Sekarang COVID yeah, So penggunaan yeah. nebulizer Sangat kurang uh, uh, Jadi penggunaan chamber Dengan MDI adalah Antara uh, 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 Ubat Ubat pelega Yang paling penting lah uh, Menggantikan uh. nebulizer Dulu kan kita pergi uh, yeah, okay. okay. nebulizer so, uh, Limit cari nek uh, Sebab COVID sekarang So kita tak nak exposure. Oh aerosol sebab, sebab tu me, ha. digantikan dengan MDI dengan chamber dan Be keberkesanan yeah. sama saja. Ah baru nak tanya. Uh -huh. <laughs> tanya uh -huh. je, so. keberkesanan so, sama saja. Sama ya eh, walaupun uh -huh. dia macam sedikit panjang berbeza uh -huh. itu dengan direct uh -huh. uh, consume uh, uh -huh. pada inhaler tu. Okey. Uh -huh. Cuma doktor macam okey bila nampak yang chamber atau corong tadi tu kita uh -huh. ingat uh, itu adalah sejenis Nap, nebulizer Sebab mm -hmm. ada sahabat kita bertanya Kalau anak-anak mungkin Kita tak tahu diorang ada asma ke apa Tapi dia batuk-batuk mm -hmm. Kerap batuk Dan mm -hmm. sampai terpaksa Bila pergi klinik Sebelum ni mungkin dapatkan Nap ataupun mm -hmm. nebulizer mm -hmm. uh, Adakah itu tanda asma doktor? Mm -hmm. um, itu memerlukan assessment uh -huh. Oleh doktor yang terlatih mm -hmm. uh, okay. uh, Jadi jangan kan? uh -uh, Saya tak, tak boleh nak betul -betul. Nak kata nak ter Beri penekanan uh -huh. yang lebih daripada itu uh -huh. Sangat penting Jangan kita share pula adik beradik punya ubat kita bagi kat budak tu dorong sama bagi pakaian anaknya pakai eh tak bolehlah itu satu tak hygienic satu lagi diagnosis tu mungkin tak betul berbeza berbeza jadi perlu untuk bawa anak tu saya kuatir sikit menjawab soalan macam oh adakah itu asma ni case lain-lain jadi memerlukan jumpa doktor itu sangat penting doktor tidak seorang doktor yang bertanggungjawab Allah okey anak megumi ni di Facebook kata dia kata macam mana pula jika anak saya 4 tahun cuma ada asma time sesemer dia kata keadaan normal Okey saja cuma pakai reliever tiada pencegah. Ha, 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 ha. Boleh ke? Betul. Boleh. Ah, ha. ha. uh, itang itu untuk anak-anak kecil uh, terutamanya bayi ha. umur uh, kurang daripada setahun okay. begitu perlu untuk jumpa doktor juga. Ha ha ha. ha. So sama ada ubat itu pencegah tu perlu dimulakan ha. ataupun tak itu perlu di uh, di uh, putuskan oleh doktor bergantung ha. kepada risiko dan juga simptom pesakit. Ah saya nak bagi uh, nasihat umum tu saya khuatir ah, sikitlah. Maknanya yeah. pencegah dan juga pelega itu kena dapatkan juga nasihat daripada doktor bergantung betul. pada macam mana keadaan, keadaan. status uh, yeah, betul. Masa orang. Cuma mm -mm. kalau lah ana kata dia kena pakai dua dua mm. Pencegah kena pakai uh, pelega ni pelega ialah betul -betul. emergency case lah mm -hmm. kan. Mm -hmm. Mm -hmm. Tapi dia malas. <laughs> dia kena cari, ah, cari express lane yang segera Ay. untuk Ay. mengubati ataupun merawat lelah. Ada ke solution tu? Dia kena cari ubat Gis -gis. dulu dululah. Ubat lah dulu. Ah. Sebab <laughs> uh, untuk untuk nebulizer ni sebenarnya ah. yang home nebulizer lah kebanyakan ah. kita sekarang boleh beli kat mana-mana pun okay. nebulizer. Kebanyakan nebulizer adalah ubat pelega. Dia tak ada pencegah dalam tu. Dia tak ada ah. dia tak boleh beli ubat uh, pencegah. Okey. So sekarang ni untuk sekarang ni dalam uh, zaman moden ubat pencegah dan pelega telah ada yang telah digabungkan. Ha. Maknanya senang, maknanya cegah pun dia pakai yang itu nak melegakan pun pakai benda yang sama. Rasa dia sama ke? Bukanlah rasa, maksudnya yalah, ini fungsi sama. Maknanya sama. Sama sebab dia boleh sebab dia ada kombinasi antara ubat untuk meluaskan saluran pernafasan dan ubat untuk mengurangkan bengkak, dia dah combine sekali. Dengan canggih sekarang tu. Ha. So, tak perlu bawa dua jenis inhaler sekarang. So, dia ada bawa satu jenis sahaja, tak kisah dalam bentuk powder ataupun dalam bentuk gas. Available dua jenis. So, dengan kita hari ni ni dalam bentuk gas. Okey. dalam dalam untuk gas lah, Color untuk kalau pun uh, lain kalau uh, macam combine gitu. Uh, pelega dan pencegah. Mencegah. Tapi Cukup. jangan beli kat luar, kena jumpa doktor dulu. Betullah uh -huh. uh -huh. <laughs> eh. <laughs> ha ini okay. adalah bentuk dari powder. So kita tengok kita kita <laughs> kena tengok sama ada dia sanggup uh, dia mampu untuk menggunakan dry powder ataupun mampu untuk menggunakan uh, uh, inhaler yes, gas eh. sebab kalau salah pilih Uh, tak ada macam rugilah uh, habis banyak tapi tak, tak ada kesan sebab penggunaan salah dan uh. mungkin dia tak sesuai dengan yang ubat. Sekejap kejap oh. kalau kalau pendengar kita ataupun siapa-siapa yang iyalah nak dapatkan ubat dengan boleh ke dia pergi farmasi kita uh, apa apa tu klinik ke dekat uh -huh. saya nak ubat warna purple nak okay. ubat warna biru boleh ke tu. So kan, kalau itu. ikutkan sebenarnya uh. berdasarkan undang-undang sekarang uh. Uh, ubat steroid tak boleh dibeli oh. seperti itu dia kena bawa preskripsi daripada doktor uh. Sebab uh. dalam ubat okey untuk pencegah ada kandungan steroid Uh, nampak bunyi macam wah steroid takutnya kebanyakan pesakit ada takut nak pakai ubat pencegah sebab ada steroid dalam tu. Uh. Okay, Okey untuk steroid dalam ubat inhaler dos dia sangat-sangat rendah berbanding ubat oral. Contohnya beribu uh, kadang sampai beribu kali ganda perbezaan dos dia sebab uh. ubat uh, inhaler ni perlukan dos yang rendah sahaja untuk sampai ke paru-paru dan ubat oral dia nak makan dia perlukan dos yang tinggi sebab dia akan melalui fasa-fasa masuk perut ah, jadi najis ah, dan masuk ah, dalam kencing dan yeah. pergi organ lain yeah, so senap. maksudnya dos agak tinggi so ah, kesan sampingan yeah. also agak tinggi untuk ubat dalam bentuk oral Okey tapi oh. kita kita simpan hujung dia tu eh. Ah, clear Zul eh. Boleh. Ah, ah okay. itu bezalah antara ubat oral yang yeah. kita makan ah. mulut dan uh, dan juga inhaler yang kita bincangkan hari ni. Cuma ada satu lagi tadi mungkin ah. teknik untuk betul, mist uh, ataupun okay, okey. Uh. So untuk teknik untuk mist ni sebenarnya sama macam ah uh, untuk apa? Untuk penggunaan uh, gas juga. Ah. Dia sama juga. Cuma dalam sekarang ni uh, untuk penggunaan mist ni dia biasanya lebih canggih pula eh. Uh, dia Anang. kena

Sedut nah, kena, kena mulut. Dia kena kena direct ni tu ke? Dalam kena? mulut. Letak dalam mulut. Sedut. Ni dah ada mouthpiece dia. Ada mouthpiece dia. Haa ni oh, oh, kena duduk. Haa ni mulut. Haa oh, oh, oh. ah, tadi saya tunjuk ah. tadi kat luar je lah. Haa. Ah, ah, ah. Dia akan oh, so dalam mulut lah. Haa. Tak perlu dia sedut ah. ataupun just. Ah, dia dia menafas macam biasa. Oh. Biasa. Ah. Ah. Ni sekejap. Ni ada soalan daripada sahabat kita. Haa Zaid. Sekejap. Oh, okay. Dia kata uh, ubat biru tu boleh pakai unlimited ke dalam masa sehari Contohnya unlimited. kalau kena serangan 5 kali dalam masa sehari 5 kali boleh ambil Oh, ke? Ah, Itu tu. kalau berlaku tu nasihat saya adalah Pergi dah ke jabatan kecemasan <laughs> betul. secepat yang mungkin <laughs> Kerana maksudnya <laughs> asma tu sangat-sangatlah teruk 5 ah, ah, ya? kali ah, kena serang sehari betul. tu bagi. Ha -ha. oh. Jadi Bari. kita punya macam saya sebutkan tadi, kita punya aim tujuan rawatan adalah supaya anda tidak memerlukan yang warna biru tu kerap sangat. Ah yeah. uh, uh, kalau boleh kita nak kurangkan segera. penggunaan tu sebanyak mungkin. Uh. Uh, jadi itu yang paling penting gunakan yang color brown tu yang uh, uh. untuk uh, apa nama pencegah tu. Uh, sebab kalau selalu guna pencegah Kebanyakan pesakit Tidak memerlukan Yang biru tu hmm. Oh maknanya Sangat. dia bukanlah ha. Selega-leganya Dia ha. kadang-kadang Kalau sekali serangan mungkin ha. Tapi kalau dah Banyak kali Banyak kali maksudnya kali Tak load lah tu ha. <laughs> so Bahaya Macam mana? Ha. Radang tu agak Memang agak degil ha. Betul oh, Sebab ya. ubat ni tak boleh kurangkan radang so ha. Mungkin radang tu hmm. Yang menyebabkan asma serangan. Hmm. Tu ha. Dah la lang doktor sebut Dan cik, cik hmm. Zul cerita tentang Mungkin komplikasi Yang boleh berlaku Daripada asma hmm. ni Kalau dia boleh berlaku Kerap kali Dan juga mungkin hmm. lebih kronik pada seseorang doktor. Okey. So komplikasi adalah banyak. Okey. Hmm. Uh, yang selalu saya dengar adalah masalah tidur. Uh, jadi pesakit selalu terbangun malam-malam ni malam selalu agak sejuk Buat ya bernafas uh, susah susah okey okay, itu menjadi masalah yang besar kerana patutnya masa kita tidur tu adalah masa kita berehat supaya kita dapat berfungsi dengan baik ya the next day tu hari keseluruhannya uh, tetapi apabila tak boleh tidur itu menyebabkan masalah okey itu asma yang tak terjaga menyebabkan tidur terganggu kemudian tu untuk kalangan kanak-kanak remaja yang punya asma yang tidak terjaga itu boleh mengganggu tumbesaran mereka oh yeah. uh, itu uh, perlu dilihat oleh ibu bapalah uh, ya yeah. Uh -uh. Jadi masalah satu lagi uh, um, pesakit ini apabila jagaan asma ni tak baik selalu kena masuk ke hospital diberi steroid uh, dos yang lebih tinggi. Pasal ya. uh -huh. itu cara dia kalau keradangan tu macam Encik Zul sebut tadi kalau keradangan tu teruk sangat hmm. memerlukan dos steroid yang lebih tinggi. Jadi penting untuk pergi ke hospital kalau keadaan begitu Tetapi kalau selalu asyik Perlu mendapatkan dos yang tinggi tu banyak-banyak kali. Komplikasi boleh berlaku. Contohnya. Um, komplikasi uh, uh, tulang rapuh. Eh, osteoporosis. Oh. Dan juga kencing manis. Contohnya kalau pesakit ada kencing manis. Jagaan kencing manis tu kadang-kadang susah nak dijaga. Kalau asyik memerlukan dos steroid yang lebih tinggi. Jadi macam mana kita nak elak? Kena menggunakan ubat pengawal tu lah. Uh, okay. Dan selain uh, selagi daripada itu. Macam saya sebutkan tadi. Kerosakan kekal pada salur pernafasan boleh berlaku. Uh, dan. Dan. Uh, tak boleh saya tekankan lebih lanjut di sini uh, Asma, serangan asma yang teruk Macam Encik tadi memerlukan 5 kali PAM hmm, tu hmm. Itu boleh mengancam nyawa Uh, uh -huh. Sangat sedih kalau kita bukan tak pernah dengar pesakit meninggal kerana asma uh -huh. uh, itu selalu menjadi masalah kerana asma itu boleh dirawat secara efektif cumanya sama ada pesakit tak pergi jumpa doktor untuk uh -huh. dapatkan rawatan yang, yang betul uh -huh. ataupun uh, mengambil enteng simptom itu tak apalah benda ini dah jadi kecil berlaku saya okey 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 uh, uh -huh. sampai satu tahap uh -huh. nafasan itu ketat sungguh tak uh -huh. ada angin yang boleh tak ada uh, oksigen uh -huh. yang boleh keluar masuk dan kadang-kadang uh, kita tangguhkan lama sangat sampai keradangan tu uh, sangat teruklah menyebabkan saluran pernafasan tertutup terus. Ah uh, itu boleh mengancam nyawa, hmm. boleh menyebabkan serius. kematian. Okey. Ha betul keradangan serius yang tidak uh. dirawat segera. Mm. Betul. Kita okay. nak kita nak lihatlah kejap. Betul. Okay, tapi kejap lagi kita nak mungkin nak tanya pada, te, uh, pada dokter, tips doktor okay, tips ah. kesan-kesan mm. kalau kita guna uh, kalau kita tak guna dan kalau kita guna berlebihan. Okey ah. termasuklah cara penggunaan macam mana uh, satu kali puff ke kali puff ke sekejap ah, lagi ada juga ha. soalan saya tetap terbayang ha. kalau sahabat kita yang menghidap ha. asma ni ha. dia, dia mungkin tahulah ada situasi tertentu dia boleh kena serangan hmm. tapi tak bawa inhaler terlupa oh. kat rumah hmm. apa mana. caranya kan mungkin macam mana nasihat Betul, lah daripada ya. doktor dan juga hmm. cik. untuk ke segmen kesihatan kita pagi ni selain soalan-soalan daripada sahabat-sahabat ya. asma apa yang perlu anda tahu kita beritahu kembali selepas ini di mana pagi radio Inspirasi Inforia Islami Tak sabar bila kau mau menjauh Kau ingat kau siapa untuk kau menjauh Tak peduli ya, tak peduli ya Jangan sampai tak jatuh baru nak tunduk Di apa lagi yang kau nak Di mana apa lagi yang kau tak gai Kau fikirlah, kau fikirlah yeah, yeah, yeah. Jangan sampai dah jatuh baru kau nak tunduk akan menyempat akan menyebabkan semua Dosa sayang kau laku bersama-sama hey. Masih asin di sana, bangun di Bila tengok dan kau ego meraung-raung hey. Kadang kau kibam bagai gajah, boleh terbang simpang hey, kencang Semua benda kau nak tunjuk belah nah, nah. Takkan kau nak menunggu azan datang bah Baru bilang nak kembalikan iman kau yang terlemah hilang Mabli datang, tengkau lain nak atau? dia datang dan for you for you apa lagi yang engkau mau aku heran mengapa kau cari begini dan tersawa bila kau mau menjauh kau ingat kau siapa untuk kau menjauh tak pedulinya tak pedulinya jangan sombong dah jatuh baru nak tunduk Bima eh. apa lagi yang kau harus tahu? apa lagi yang kau tak gay? Kau fikirlah, i'm freakin' like yeah, yeah, yeah. Jangan sampai dah jatuh baru kena tu di dalam dilema <tuh> yang dengar mula memudar berat tangannya menada yang bengah jerat bertuah hilang baunya anda. selalu kamu lagi cara kiri mereka perintah bahana azam mula gelabah lah, sekilas mula hilakan hari nafsu mula dibakar selalu pergi dari jauh setiap langkah mula dibakar tahu itu mula diubah tapi selalu pun semakin pula kalimat tiada akan dari selaku segala kali. See Ya, dan kau yang sendiri terus memimpi Bila dari masa lampau segala kira aku menang tak tersapu bila tak peduli tak peduli ya jangan sabar katatoba runa kuno apa lagi yang kau nasihati? Di mana apa lagi yang kau tagai? Kau fikirlah, kau fikirlah, iya iya iya. Jangan sampai dah jatuh baru kau nak tunduk. Dengarkan seleksi lagu-lagu nasyid Kim Inspirasi oh, Inforia Islam <coughs> Ikim inspirasi inforia Islamik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih yang setahun. untuk segmen kesihatan hari ni bercerita tentang apa yang perlu kita tahu tentang asma. Ya, kita dah masuk ke pusingan ketiga dan juga jam terakhir untuk pertemuan warna pagi kita. Jom kita sambung. Uh, kita nak mula mana mana dulu ni? Penggunaan ke, kesan ke, tips ke? Banyak Cik tanya ni sebenarnya. tadi lah yang drama <laughs> tadi Cik Izoh macam kita tahu kita ada asma, uh -huh. lepas tu kita keluar jalan-jalan uh -huh. shopping, jalan yeah. brisk walking oh, lah jogging sebab okay. terlupa, terlupa nak bawa oh. uh, relief uh, relief ataupun pelega tadi uh -huh. tu. A apa boleh A apa ya? Okay, untuk ubat pelega ha -ha. sebenarnya ubat pelega uh, berbanding dengan ubat pencegah yeah. boleh dibeli di kedai-kedai farmasi tak perlu tak perlu presipsi satu itu uh, kita pertama uh, Maknanya okay. tak perlu alamat tak ada surat ubat lah macam uh, mana uh, nak beli uh, boleh beli ubat uh, biru memang dalam kategori yang boleh dibeli uh -huh. straight lah daripada, uh, Tanpa tampon presipsi okay. dan uh, kedua adalah kebanyakan klinik dan hospital memang ada gas lah uh -huh. untuk pakai. So bila ada emergency, sila cari tempat uh, hospital atau klinik yang berdekatan dengan kedai uh, tempat kita duduk oh, masa tu. dan eh. uh, nah, ataupun kalau macam dia tak boleh gerak, so boleh minta uh -huh. saudara mara ataupun sahabat untuk cari kedai farmasi berdekatan yang ada pegawai ada farmasi kaunter uh -huh. untuk beli ubat ni. Ha. Boleh pakai. Kalau tiba-tiba kawan, kawan dia kata, ah, ha, aku ada dalam handbag aku. Boleh tak pinjamkan agaknya? Saya tahu tak apa kan? Sebab kita takut dia COVID. Itulah masalah kan? Yang lain pula boleh transfer. Kongsi-kongsi ni tak kita tak ah takkan Okey. jap ah jap dia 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 apa tu nak puff tu ah, sekali ke dua kali ke, tiga kali macam mana berapa okay. banyak kali nak kena yeah, saya tunjuk kat sini senang okey cara penggunaan inhaler uh, MDI ni adalah sangat penting di mana okay. cara yang salah menyebabkan ubat akan kurang daripada 20% masuk dalam dalam paru-paru hmm. oh. so cara penggunaan betul adalah sangat penting pertama adalah pesakit perlu goncang macam sakit ah, tadi goncang-goncang-goncang okay. dan hembus nafas kosongkan paru-paru dan letak dalam mulut bila uh, kita tarik nafas dan tekan dalam pada pada masa yang sama ha, oh, okay. tekan okey ni uh, oh, saya assume dalam tak telinga uh, saya assume ha, dalam ha. dalam polahlah okay. ha tersedut uh, perlahan saja tarik perlahan dan tahan nafas selama 5 hingga 10 saat sebab kita nak ubat tu bila betul-betul menyerap ke dalam paru-paru dan ha, ha. kan kebanyakan ubat-ubat untuk pelega biasanya kena pakai 2 pump bila ada masalah so ha, ha. ha untuk dos sensornya dia kena ulang balik. Oh. Step yang sama. Dia tak boleh tekan, dua kali, so, tak boleh tekan dua kali terus kalau pump, sekali nafas, sekali Dia tak boleh tekan ah. dua kali terus. Kalau kebanyakan kemungkinan besar dos pam yang kedua mungkin kalau kita tak goncangkan ah. yang dos kedua, ah. kita terus tekan dua kali ah. terus tu. Ah. So, kemungkinan besar dos yang kedua mungkin keluar ubat sahaja ataupun mungkin keluar uh, gas saja. So, dia kena ah. sabarlah satu-satu ulang balik. Oh. Ha, ah, tekun dan tenanglah Betul. ya. Betul. yang penting kena kosongkan paru-paru buang, buang ah, nafas buang nafas dulu lepas okay. tu dah puff serat tekan dan sedut ah, sama sama kena tahan. kena kena bilang ke tak tak payah kira lima saat, lima saat. Kira. Okay. Tuh, dua. Dua. jangan kira jangan sebut pula dah dulu lepas tu tahan tahan tahan. lepas tu 5 saat juga tahan saat tahan saat lepas tu tapi penggunaan chamber hmm. ah, ini kebaikan guna hmm. chamber dia tak perlu uh, tak perlu struggle untuk semua step tu okay. dia ah. boleh bernafas macam biasa macam biasa sebab dia ada injap di dalam ni so hmm. pesakit beluh, uh, boleh hembus dan tarik seperti biasa 5 hingga 10 kali hembus oh, tarik hembus tarik bernafas seperti biasa sekali pam mm hmm sedut 5 kali senang hmm. tak perlu nak uh, koordinasi yang masalah nak, kadang ah, ada pesakit nah, yang ada koordinasi je, nak ah. tekan mana yeah, satu dulu yeah, kan ha yeah, nah. ah nak buang nafas ke tak dulu. Uh -uh. So kalau guna chamber, tak, tak kisah uh, untuk pesakit kanak-kanak ataupun dewasa, kalau ada chamber, digalakkan untuk guna chamber lah. So ah, tekan see. sekali, bernafas macam biasa. Senang. Tak perlu nak struggle nak sedap, tahan nafas semua. Lima kali. Yes. Tapi besar sikit lah. Nak bawa ke mana. Kena dia beli bag khas lah untuk bawa benda ni semua ke mana-mana. Okey itu cara nanti kita sambung lagi mungkin nasihat Cik Zul untuk pengguna inhaler dan juga macam mana untuk merawat ataupun pada pesakit asma. Cuma doktor macam tadi kalau berlaku sebarang kecemasan serangan asma dia mungkin inhaler tak ada dalam tangan. Dia duduk saja Dia mungkin ingat Tak apa nanti dia akan hilang sendiri Begitu Dia hmm. tahan hmm. nafas Ataupun dia cuba tenangkan diri Boleh tak ke nak begitu kira. doktor? Um, saya nasihatkan Jangan menunggu ha? ah, Kerana macam saya kata tadi Asma itu boleh membunuh ah. ya? okay. ah, Jadi sangat penting Kalau rasa ada serangan asma itu Dapatkan rawatan secepat yang mungkin Memang ah, kena dapatkan rawatan Kena dapatkan kena kena rawatan dapatkan Sebab kadang-kadang ya? Kalau kita tunggu Tunggu-tunggu takut semakin teruk Semakin teruk ha? ah, Rada dan semakin ee. baik ah, ah. Jadi itu masalah oh. Doktor nak minta mm. doktor Share tips lah Tips untuk mungkin mencegah, mengawal dan merawat. Hmm. Uh, mm -mm. Apa tu asma ni? Mm -mm. Hmm. Okay jadi kadang-kadang um, ada kita dengar pesakit yang mempunyai asma hmm. uh, dah pakai ubat, cara kena betul. Okay. Uh, itu paling penting. Kadang-kadang orang spray kat kelilinglah. Kau <laughs> macam spray apa? Bukan kita tak fiu, pernah fiu, nampak fiu, ya. Fiu, oh, ya. Oh jadi oh, ya, orang, orang pernah buat. Ya apa? betul, Bila, betul lah ha, ada kita jumpa. Ya. Sembur lah. tangkap. Ya, dekat sini. <laughs> jadi itu, ah itulah kisahnya. Uh, macam-macam kadang-kadang kita dah hatelah ah. aja ah. Tapi itulah jadi uh, uh, Jadi lah. sangat penting uh, untuk uh, asma itu didiagnose dengan betul oleh doktor yang terlatih hmm. ya. Itu saya tak boleh nak stress dengan hmm. hmm. ya. Uh, hmm. kemudian tu cara penggunaan kena betul uh, dan juga uh, kena elak perkara-perkara yang boleh faktor-faktor yang menyebabkan serangan hmm. asma pada pesakit tersebut ya. Tetapi dalam masa yang sama saya saya sebut tadi kan senaman salah satu sebab kalau jagaan asma kita baiklah okay. dengan uh, ubat pengawal tu insya-Allah okay. boleh exercise tak ada masalah Okay um kemudian tu uh, perlu juga dilihat kepada ada tak penyakit-penyakit lain yang boleh menyebabkan asma tu tak terjaga dengan baik contohnya apa reflux asid gastroesophageal reflux disease mm. ya itu memerlukan rawatan yang khas pula yang lain Uh, hmm, uh, hmm. contohnya lagi kalau alergi hidung hmm. ya yeah, uh, allergic rhinitis uh, pedukan uh, spray hidung pula Ah okay. uh, yang selain daripada tu uh, kalau pesakit mempunyai sinusitis atau restung uh, itu rawatan yang lain juga. Jadi macam mana kita nak tahu apa nak kena rawat apa nak bagi ubat apa semua jumpa doktor. Oh, uh, ah kadang dia boleh jadi kombinasi uh, juga doktor ya. Uh, macam itu kat inhaler dan ya, ubat-ubatan yang lain uh, yang berkaitan uh, uh, dengan respirator. Berkaitan berkaitan. Baik. So kadang-kadang jaga asma tu tak cantik kerana perkara-perkara ya, yang ya, lain, diagnosis -diagnosis, ya. diagnosis lain tu tak dirawat dengan baik ya. Ah kemudian tu Kena ambil ubat-ubatan seperti yang disyorkan uh, dan uh, menjalani kehidupan yang sehat. Uh -huh. ya, pemakanan tu kena tengok ya uh, dan eksersis tu kena senaman juga perlu dibuat. Uh -huh. Asalkan uh, ni lah gunakan ubat lah. Tiba-tiba saya, saya terfikir pula kalau mereka yang ada masalah anxiety kan. Macam-macam tiba-tiba -macam, dia panik. Ada ke boleh menyebabkan asma juga? Boleh, uh -huh. boleh. Uh, dan itu juga perlu dilihat dan perlu dirawat khas jika signifikan lah, sangat penting Ha uh, lah. ha uh, ha. Oh. Uh, dia suruh makanan macam ada uh, ada tak uh, mungkin pantang-pantang larang uh, yang orang asma tak boleh makan. Uh, dia biasa kita dengar ni kalau orang asma kan. Ah boleh terjuk ke berangin. Uh, uh, so benda yang berais tu memang selalulah pesakit uh, kata eh ya, sebab itu berlaku perubahan suhu yang tiba-tiba. Ha -tiba. uh, uh, itu adalah salah satu trigger atau faktor pencetusaran yang boleh Membuatkan serangan asma tu. Pemakanan sendiri contohnya adalah setengah makanan kekacang. Tak ada setengah orang yang mempunyai alahan daripada segi gitu. Ah hmm. uh, selalunya pesakit asma dia, dia boleh macam detectlah dia boleh rasa ha. macam oh bila makan ni kena asma. Ha. Uh, itu We're tak Ha, -ha ah. tapi saya tak boleh nak generalisekan benda tu sebab hmm. bukan semua orang mempunyai alergi respon yang sama kepada nah. benda yang sama. Maknanya semua makanan ada potensi ada untuk Ada potensi ha. Trigger asma. Ya, ada ha, potensi. Ha, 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 ha. Nah, salah satu punca asma adalah tadi macam doktor sebut alergi. Alergi pun macam-macam Punca -macam, mm -hmm. nya Jadi kita kena perincikan lah mm -hmm. setiap orang mungkin berlainan diagnosis mm -hmm. asma. Saya mm -hmm. teringat mm -hmm. pula masa dulu lah oh. dululah mm -hmm. pergi umrah dulu kan ada orang, ada orang apa pesan uh, hati unta ke tu. Hati Allahu. Ha. Pernah dengar tak? Pernah dengar tak? Hati unta ni boleh merawat ataupun awal asma Macam mana? Hmm, apa komen? Okay. Susah nak dapatkan hati unta tu eh. Kan? <laughs> dapatkan ubat kita lagi senang <laughs> <laughs> Dan oh, saya kata. boleh <laughs> uh, secara kata. jujur Mereka oh, ah. tahu bahawa apa-apa hal susah-susah nak dapatkan ubat begitu ah, kan Kadang-kadang ah. ah, mahal lah tu Kadang-kadang ah. <laughs> <laughs> oh, kan. ah, <laughs> je free lah Bayar seringgit Apa nama tu? Um, jadi ah, yang boleh saya katakan bahawa Yang hati unta tu tak, tak adalah dalam kitanya guideline ah, ya Macam ah. jaga anak ah. tu ah, Jadi kena berhati-hati hati uh, kita memanglah kalau boleh tak nak benda yang lah apa hmm. semua uh -huh. tetapi masalah dengan asma ni adalah uh, keradangan paru-paru tu disebabkan oleh saluran pernafasan sangat sensitif hmm. dia memerlukan sedikit ubat steroid yang saya yang yang Cik Zul sebutkan hmm. tadi hmm. perlu uh -huh. uh, dan maksudnya tak adalah macam makan steroid tu boleh jadi badan kuat uh -huh. ke. apa ke uh -huh. tak tak uh -huh. uh -huh. dia ada dos yang penting untuk sikit saja penting untuk mengurangkan keradangan. Yeah. Ha, ha, ha ha. Tak payah hmm. pergi mana-mana bayar ha. mahal. Ha. <laughs> kita pun dah tahu rawatan yang terbaik yeah. lah untuk lelah atau asma mm -hmm. ni. Ha. Ya. Yeah. segi senaman ni, Nur Hamiza dia tanya dia kata betul ke uh, berenang ni boleh baik untuk asma. Serupa asma. Betul ke? Apa jenis senaman ha. yang uh, tuan puan suka? Uh -huh. Silakan. Okay. Ha uh -huh. Asalkan uh, pakai ubat uh, pengawal tu uh, dan pastikan asma tu dikawal dengan baiklah. Okay. Uh -huh. Dan Kalau pergi bersenam apa pastikan bawa juga ubat yang kat uh, doktor tu. Stand by. Stand by. Satulah janganlah orang cerita tentang mandi berenang kan doktor kan hmm. kalau ada yang tanya mandi air panas mandi air sejuk mungkin ada yang lebih uh, baik untuk uh, uh -huh. penghidap asma. Uh -huh. Ini uh, lebih kepada inilah uh, perubahan cuaca tadi okay. uh, perubahan oh. suhu tadi. Uh -huh. uh, kalau masa kita tengah panas tiba-tiba mandi air sejuk pun boleh menyebabkan asma tu. Uh, sama juga kalau daripada uh, kawas, kawasan yang sejuk. Kita tiba-tiba mandi air <tuk> eh. panas. Perubahan suhu tu boleh mengganggu. Dan boleh menyebabkan oh, keradangan paru-paru. Jadi. Ha, ha, ha. Hmm. Perubahan eh. mendadak. Ha, mendadak. Mendadak. Ha, mendadak lah perubahan kan. mendadak tu. Okey. Okay, okay. okay. dia, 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 dia kalau ikut akal logik. Eh. Uh, Sepah masalah saya tak baca doktor lah kan. Tapi bila kita dapat wap udara yang panas tu. Wap udara yang panas tu dia akan mengembangkan sesuatu. Adakah itu juga boleh di apply diaplikasikan dalam hidup. Uh, this, dalam asma tidak sebegitu kita kembali pada ubat-ubatan, uh, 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 inhaler. Yeah. Mungkin uh, cik Zul pula ada tips dan uh, nasihat untuk penjagaan uh, inhaler. Ada orang dia letak merata. Hmm. Ada orang dalam beg dah. Dalam beg tu balut lagi. Oh, nak jaga punya jaga uh, kan sebab nak pakai. Uh. Sekarang ni buka susah pula. <laughs> tips uh, penjagaan yes. okay. Alatan dan rawatan. Uh, tips penjagaan inhaler sebenarnya uh, senang saja. Mm -hmm. Simpan di suhu bilik. Suhu bilik, ah, suhu bilik eh Bukan aa. dalam peti ais Bukan ya? dalam peti ais Bukan semua ubat aa, Boleh tak diletakkan sejuk, dalam peti kata. sejuk Sebab dia boleh menyebabkan Ubat tu semakin cepat rosak dia aa, Tak semua ubat boleh Termasuklah ubat biji Dan aa. ubat ini aa, Ikut cara uh, simpanan kalau dia suggest untuk letak dalam suhu bilik letak dalam suhu bilik suhu bilik yang 30 darjah so uh, Celsius 25, 25 lah 25, 25 darjah Celsius okay, lah okay. tapi letak dalam kereta pun walaupun expired lambat lagi okay. tapi kalau ada perubahan warna dan sebagainya okay. dia akan menyebabkan dia ubat tu cepat rosak dan tidak berkesan hmm. so uh, baik uh, simpanan tu pentinglah sangat penting ada juga oh, ubat oh. yang perlu disimpan dalam Uh, dalam ru uh, dalam bilik dan sebagainya hmm. Dan sebab inhaler ni Ada juga yang boleh basuh Dan ada juga yang tak boleh basuh Basuh? Ya yeah. Soalan yang sama Soalan yang sama kita ni uh, oh, uh, uh, Okay uh. So ubat Biasanya ubat Ubat untuk chamber uh, okay. Corong macam uh, corong. ni uh. Dan juga uh, MDI boleh basuh Tapi ada cara dia Dia bukan basuh Seorang uh, celup Buka celup uh, uh. Letak air panas oh, dan sebagainya no, yeah? Bukan Macam mana nak buat basuh tu? Okay cara basuh dia adalah Kita perlu letak dalam satu baldi Ni secara general Letak dalam baldi Letak satu titik deterjen sahaja Dan kita rendam ke dalam dalam tu. Okay. Uh, dan tak, kita tak boleh buka air pipe direct. Uh, orang kata kenapa tak boleh? Sebab dalamnya ada injap. Injap tu sangat sensitif. Di mana dia boleh merosakkan injap. Uh -huh. So kita letak dalam uh, satu bekas air, rendam selama 15 minit dan bu buang air bilasan tu. Uh -huh. Kita letak air, air biasa. Air bersih. Dan bersih, bersih, jangan lap atau berus. Uh -huh. Kering anginkan dia. Oh, uh, dia dapat lap. Kadang-kadang orang lap oh, guna tisu, habuk ah, melekat dekat situ. So kita hari pakai dengan ni habuk yang melekat ah, dekat ah, chamber ah. tu. Ha ah. Oh, uh, tapi untuk dry powder inhaler tak boleh langsung basuh langsung. Ha. Ah, dia kena lap dengan kain yang bersih yang yang kering ah, di hujung mulut sajalah. Oh begitu. Ya. Yeah. So banyak sebenarnya kena tanya. Eh, oh menarik tentang penjagaanlah ya. Nak tak apa kita gunakan untuk rawatan kita biar dia bersih Sepertinya hmm. Dan okey, ada yang tanya apa kalau penutup apa puff tu kan dia hilang masih Tidang. lagi boleh guna ke tak boleh? Okey, fungsi penutup ni sebenarnya Aa. untuk mencegah barang-barang Bendasing lah kita oh. tak dalam bag okay. ha? takut jarum ke apa-apa melekat dalam. Rosan tudung. Ha. <laughs> kita tak tengok dalam tu kita tu sedut Tak apa-apa saja ada isu nah. lain atau pun ada semua itu je lah fungsi penutup. Oh, okay. ini Ha. Untuk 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 gas untuk uh, powder Aa. penutup ni untuk elakkan air wap air masuk ke dalam. Ha. sebab Badi ada powder kan? Itu oh. bendasing okay. yang tak hidup kalau yang hidup macam mana? Ha, lepas <laughs> <sebenarnya laughs> lah Apa lagi teruk <laughs> Satu lagi soalan macam Kalau ha. ada sahabat kita Dia buat backup Maksudnya inhaler Pelaga hmm. tu dia ada dua tiga Satu dalam handbag Mungkin satu dalam dashboard ha. Satu lagi orang rumah Dia pegangkan <laughs> Apa nasihat Cik Zul ha, tu? Sebenarnya Kalau maksudnya Kalau lagi banyak inhaler Maksudnya Kita boleh nampak Kekerapan penggunaan ni agak ha, kerap Alamak betul Tanda Maksudnya ni Maksudnya mungkin dia tak pakai Pencegah tu hmm. Ataupun dia terlampau bergantung Sangat kepada Maksudnya dah nampak kat situ Isu ha, kat situ ha, Tapi kita kena investigate Betul-betul lah ha, hmm. Tapi tak tak salah <laughs> Tak salah lah ha, hmm. Tapi ah, boleh nampak betul -betul. Kemungkinan besar dia mungkin kerap hmm. ha, Itu adalah hmm. antara isu Di mana kenapa kerap tu Ha uh, dia dia ada pakai tak pencegah ataupun dia ada trigger trigger factors pencetus yang dia tak tahu mungkin dia tak boleh bau uh, apa pewangi daripada kereta mungkin betul oh betul. itu pun betul, boleh juga boleh, kan? boleh nyebabkan asma ke? mungkin hmm. terlalu stres pun hmm. boleh menyebabkan hmm. asma macam doktor Afidah cakap hmm. tadi hmm. ataupun makanan-makanan uh, macam yang tadi kita tak tahu hmm. so kena investigate betul-betul sebab setiap hmm. orang berlainan uh, hmm. sensitivity dia maknanya betul-betul kita kena kenal dirilah kan hmm. betul kita hmm. kena tes. kita test tengok, Apakah pencetus tak perlu kita tak boleh bergantung kepada pleger kita kena tahu apakah punca Ha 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 macam sahabat kita uh -huh. ni uh -huh. akilatul Afifah pembakhir dia tanya Uh, kalau ketika tidur Kita boleh terbatuk Secara tiba-tiba dia kata Hari itu juga gangguan asma mm. uh, Sebab saya selalu Terganggu tidur Dengan batuk yang mengejut Tiba-tiba mm. uh, hmm. uh, Sangat suggestif lah Symptoms uh. tu uh. Sangat uh, Merisaukan lah okay. Kalau uh. tanya saya Sebagai pakar paru-paru Saya akan uh -huh. nak buat test uh -huh. Nak pastikan Adakah ini asma Atau uh -huh. penyakit lain Tanya doktor uh -huh. kita Insya Allah dapatkan nasihat Yang terbaik ada okay. okay. lagi soalan uh -huh. Kalau tak ada kita nak minta Doktor sampaikan Mungkin nasihat di hujung ni lah hmm. Sebagai kesimpulan kita yeah. Okey mungkin boleh Terus kesimpulan lah uh kot -huh. Okey Alright. Ah uh, jadi uh, macam saya sebutkan tadi sangat penting untuk diagnosis asma tu dibuat dengan betul. Uh, sangat penting untuk mendapatkan rawatan uh, daripada orang yang um, di, uh, dah di ah dah ditrainlah ya kan? uh, doktor yang terlatih untuk buat diagnosis. Uh, dan seandainya mempunyai simptom yang um, serius jangan tangguh-tangguh perlu pergi ke uh, jabatan kesemasan hospital uh -huh. secepat yang mungkin. Ah, hmm. Doktor satu soalan, ada sahabat kita bertanya Kalau cuaca sejuk negara luar, kalau yang pergi travel hmm. Kat Eropah ke contoh hmm. Sejuknya hmm. lain daripada kita kat hmm. sini uh -huh. Nas Apa nasihat uh -huh. doktor? Nasihat. Uh -huh. Pakai terus ubat-ubatan yang kita kasih huh? uh, Yang controller tu Kena pakai, uh, macam saya Sebutkan tadi, kalau betul uh, Diagnosisnya, cara pemakaian betul Kebanyakan, dan selalu pakai seperti disyorkan Kebanyakan masa pesakit Boleh berfungsi seolah-olah mereka Tidak ada uh, penyakit asma ah ya jadi kontrol asma hmm. tu boleh dicapai sebenarnya jadi mana -mana kan? bawa ubat di mana-mana saja di mana-mana saja bawa hmm. ubat di mana-mana oh. saja nik zahid tanya ada tak uh, inhaler yang mudah nak masuk ataupun muat poket seluar kata. Aduh. Cuba tunjuk sikit, cuba <laughs> tunjuk sikit. Ha. Allah Allah. Ini ada buatlah. Tu boleh ah. Buat, ah. Ni. Ah, semua semua muat, semua muat, semua ah. muat. Lah. Bukan tu kepada saiz poket seluar pula lah. Ah. Yang, ah. yang ah. tu yang warna putih tu, yang ter yang tu, yang terbaring tu, terbaring sebelah. Yang kecil ah. tu, Ha. Oh, ah. ah. Biasanya ah. Ah, untuk ah, powder ni biasa untuk Uh, bukan asma dia biasanya untuk penyakit ah uh, biasa untuk penyakit paru-paru kita panggil oh, so okay. disebabkan kebanyakannya disebabkan itu. oleh uh, merokok ah oh, uh, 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 lah, lah, tapi eh. saya rasa uh, ada ada brand lah nama eh, boleh ke kita sebut brand ha. name kat sini boleh ha. lah <laughs> <Boleh. betul>, <laughs> uh, ada ada uh, company ya, ada um, um, company ubat yang ha. dah buat sebegini uh, seperti itu uh, yang untuk asma Ah, ah, jadi Prandia, oh. Tektura, Enerze, ah, macam-macam ah, jenis sekarang Sebab ah, tu ah, kenal lah jenama ah, tersebut ah, betul lah. betul ah, betul ah. Jangan ragu-ragu ah, ya dapatkan rawatan, macam-macam option ah, ada Rawatan dapatkan nasihat juga daripada pakar-pakar yeah. kita Jika anda ada tanda-tanda dan juga untuk uh, usaha untuk merawat ah. Cik Zul ada nak okay. disimpulkan hari ini? Saya uh, nak simpulkan bahawa kan? satu adalah Sakit perlu guna, ubat pencegah setiap hari dan setiap kedu, hari setiap hari cuba hey, mencegah setiap hari jangan ambil hmm. uh, Kedua adalah ubat ubat inhaler tidak merosakkan buah pinggang ada hmm. ramai yang kata oh, boleh boleh rasa buah pinggang yeah, kesan, ah. kesan, ah. kesan buah pinggang ah. tak ada jangan risau ah. tanya pegawai farmasi atau doktor mana ubat yang ada ubat yang boleh merosakkan buah pinggang ada ubat yang tidak ah. tapi ubat inhaler tak ada. Hmm. tak ada tak hmm. ada <laughs> dan ketiga <laughs> jangan uh, ambil ubat uh, and tradisional and ataupun uh, ubat yang tidak berdaftar Sebenarnya. menangnya lah kita self diagnose masalah tu asma dan cara penggunaan mesti betul jangan shot sendiri tengok YouTube pakai. sorry kena konsult uh pegawai farmasi untuk untuk uh, a tahulah cara penggunaan uh betul. Tapi kalau ada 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 apa persoalan tentang ubat dan apa-apalah tentang uh -huh. ubat pasakit uh, pesakit atau orang awam boleh menghubungi pusat panggilan farmasi kebangsaan oh, okay. melalui talian 1, 1800 mm-hmm. Uh -huh. 886722. Uh -huh. 1888 800 886 722 6, 6 So ini uh, so National Center mm -hmm. So kita uh, uh, beroperasi uh, Office hour mm -hmm. Daripada pukul 8 pagi Hingga 5 petang Isnin hingga Jumaat Sekiranya terdapat Sebarang pertanyaan lanjut Mengenai ubah ubatan Tak ada masalah ah, Baik ah. InsyaAllah Itu nasihat yang lengkap Kita dapat daripada awal tadi Tentang apa itu asma Punca-punca Diagnosisnya Rawatan Sampailah nasihat-nasihat Berkaitan dengan uh, Macam mana nak merawat asma yeah. ini. Terima kasih yeah. Dr. Afidah Ahmad Dan juga Cik Zul Sairi Untuk kongsi perkongsian hari ini yang sangat bermanfaat dan sangat laju macam-macam poin kita dapat hari ini ha bertubi-tubi nasihat juga daripada tetamu kita. Ha ya, terima kasih banyak Dr. Fida. Ya. Banyak okay. umur murah rezeki jumpa, jumpa lagi insya-Allah. Ya. Jumpa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.